Malaysia merupakan negara guna tenaga penuh dengan kadar pengangguran pada 3.4%. Namun, terdapat isu struktur yang mengakibatkan pengangguran jangka masa panjang, terutamanya di kalangan belia. Bagi mengatasi masalah ini, kerajaan akan mengambil langkah berikut. Pertama, bagi meningkatkan latihan kemahiran belia lepasan sekolah dan keboleh pasaran graduan, kerajaan akan melaksanakan dua program yang dibiayai melalui Dana Pembangunan Sumber Manusia Berhad atau HRDF, iaitu Apprenticeship dan Graduate Enhancement Program for Employability, GENERATE. Program ini dijangka akan dapat meningkatkan peluang pekerjaan bagi seramai 4,000 orang belia lepasan sekolah dan graduan dengan peruntukan RM20 juta berbentuk grant sepadan. Kedua, menjelang 2020 adalah dianggarkan seramai 1 juta rakyat Malaysia yang berumur antara 61 dan 65 tahun yang masih produktif dan aktif bagi menggalakkan peluang pekerjaan bagi golongan berumur 60 ke atas. Kerajaan mencadangkan supaya caruman mandatory KWSP bagi majikan dikurangkan daripada 6% kepada 4% mulai 1 Januari 2019. Golongan pekerja ini pula tidak perlu mencarum dan oleh yang demikian pendapatan boleh guna mereka akan meningkat. Selain itu, dicadangkan juga potongan cukai tambahan diberi kepada majikan ke atas perbelanjaan pengajian golongan ini dengan had jumlah saraan sebanyak RM4,000 sebulan. Langkah ini bagi menggalakkan syarikat mengambil semula golongan ini, terutamanya B40 untuk bekerja. Ketiga, bagi memastikan bekas banduan tidak ketinggalan dalam arus pembangunan serta dapat menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi, dicadangkan potongan cukai tambahan diberi kepada syarikat yang mengaji pekerja dengan had jumlah saraan sebanyak RM4,000 sebulan. Langkah ini telah diterima daripada portal Belanjawan 2019 dan saya ingin ucapkan terima kasih kepada mereka yang berkongsi pelbagai cadangan melalui portal tersebut. Keempat, kerajaan amat prihatin dengan keluhan dan rungutan yang disuarakan oleh pesara kerajaan. Ada di kalangan mereka yang masih menerima pencen kurang daripada RM1,000. Sehubungan itu, pemberian bantuan secara one-off sebanyak RM500 kepada pesara yang berkelayakan. Kelima, kerajaan sentiasa mengambil berat dan mengiktiraf peranan serta sumbangan 30,000 pegawai lantikan contract of service di dalam perkhidmatan awam yang tidak menikmati kemudahan yang sama seperti penjawat awam tetap. Justru itu, kerajaan memperuntukkan RM10 juta setahun untuk memanjangkan kemudahan perubatan kepada ibu bapa pegawai lantikan kontrak. Selain itu, kemudahan cuti kuarantin turut dipanjangkan kepada pegawai lantikan kontrak yang anaknya menghidap penyakit berjangkit mulai 12 November 2019. Keenam, kerajaan telah meluluskan kemudahan cuti tanpa rekod kepada pegawai beragama Islam untuk menunaikan ibadat umrah sebanyak 7 hari sekali sepanjang tempoh perkhidmatan bagi menghargai 201,600 penjawat awam yang bukan beragama Islam. Kerajaan bersetuju memanjangkan kemudahan cuti tanpa rekod yang sama bagi tujuan keagamaan. Ketujuh, menyedari keperluan dan kepentingan untuk memastikan kadar gaji dapat menampung suasana kenaikan kos sara hidup, kerajaan mencadangkan gaji minima dinaikkan kepada RM1,100 di seluruh Malaysia mulai 1 Januari 2019. Kelapan, suatu peraturan kepada syarikat tersenarai akan dilaksanakan supaya memaparkan maklumat di dalam laporan tahunan mengenai nisbah gaji tertinggi dan gaji median serta nisbah bayaran gaji tertinggi dan gaji terendah sebagai langkah mengurangkan jurang pendapatan. Selain itu, syarikat juga hendaklah menyatakan rancangan penambahbaikan mengenai kaedah purata gaji pekerja. Kesembilan, kerajaan akan mengkaji semula undang-undang buruh bagi memperkasakan pasaran buruh.
kebajikan pekerja dan melarang sama sekali amalan diskriminasi oleh pihak majikan. Kerajaan juga akan mempercepatkan penyelesaian terhadap pertikaian di antara majikan dan pekerja dengan menubuhkan mahkamah rayuan perusahaan.